Ryzen three three one zero zero. 3 hi guys Welcome back to my channel Kalau korang rasa macam nak build satu PC From scratch A to Z And korang tak nak beli yang pre-build Atau upah orang kedai build PC ah, You are the right place lah So hari ni kita akan tengok Barang-barang dan komponen-komponen yang perlu Yang basic untuk build satu PC yang lengkap lah So guys, before that, korang kena tahu uh, kegunaan komputer ni lah. So, contoh macam korang nak guna untuk gaming ke, korang nak guna untuk streaming ke, korang nak guna untuk graphic designing ke, editing, video editing ke, atau korang nak just normal browsing internet aja. Ha, uh, korang kena tahu kegunaan dulu. So, based on that aja kita boleh build PC kita lah. Uh, so, untuk PC build ni, saya nak buat budget build ni untuk ayah saya. So, basically ayah saya dia akan guna komputer dia untuk uh, check saham, uh, browse internet, uh, online banking dengan printing stuffs lah so benda-benda basic lah dia buat kan so based on that saya ada buat satu budget build untuk dia dia punya price range dalam 25 rm 26 macam tu lah inilah selection-selection dia yang saya akan tunjuk sekarang jom so guys first thing first Korang kena buat apa? Korang kena select whether korang nak blue team ke korang nak red team Blue atau red Okay, based on this selection Baru kita boleh pilih motherboard kita Sebab motherboard ni dia bukan interchangeable Dia tak boleh pasang untuk dua-dua ni sekali ya. ha, Dia specific Contoh macam yang apa? CPU cooler ni ha, Okay, dua-dua ni interchangeable Sebab dia Intel dengan AMD boleh pasang Intel dengan AMD Okay, dia dua-dua boleh pasang So dia ada bracket-bracket yang special untuk dia. So untuk motherboard tak boleh. So kalau contoh korang beli yang X570. Okay yang ni untuk AMD specific. Kalau korang tengok ni semua ada logo Ryzen. Ah, ha, Ryzen logo kalau ada maksud dia di AMD build lah. Ha. So kita kena select motherboard dulu lah. So untuk build ni saya select uh, motherboard B450M Mortar Max. One of the best B450 motherboard yang kita ada uh, Untuk gaming Sebab yang ni gaming arsenal so Memang build untuk hardcore gaming lah. Untuk price range ni Not bad uh, okay, Kalau korang tengok kat sini kan Dia datang dengan LED Dia ada VRAM yang cantik Dia ada 4 dim slot uh, Dia ada yang metal PCIe untuk graphic card Dan dia ada dua ni PCIe 16 Dan juga dia ada chipset cooler Kat sini Type C dengan USB 3.0 semua kat belakang lah. So support dia dia support semua latest technology dan juga kalau kau tengok kat sini kan dia Ryzen 3000 desktop ready ya. Lah. So masuk dia kalau kau ada 3000 series CPU kau tak perlu update BIOS. Ah ha, boleh guna je terus. Saya dah guna motherboard ni selama berapa? 4 5 bulan. So guys, untuk CPU saya select Ryzen 3 3100 dia third gen processor uh, 3.6 GHz base speed dengan max speed dia boleh overclock up to 3.9 GHz which is okay good Good CPU Kalau Okay yang ni datang dengan Few options lah Kalau korang nak beli CPU kan Which korang nak beli tray ah, ha, Tray version dia datang Just CPU sajalah ah, ha, Kalau korang ada beli box Yang ni box version Dia datang sekali dengan Cooler Free cooler Dia bagi Which is dia orang dah charge dah lah Bukan free ya. ah, ha, So satu cooler korang akan dapat Kalau box version lah Atau Yang bundle Atau combo ah, ha, Yang tu datang sekali dengan Motherboard Kalau korang nak buat combo lah So three types dia orang jual So yang ni saya beli box version So guys, untuk RAM pula, saya select yang XPG D60G Dia 8GB, 3200MHz Dia ada RGB Full RGB casing, dia ada RGB uh, So saya select 2, walaupun motherboard dia ada 4 slot tapi saya nak fill up 2 slot je So total 16GB Which is overkill untuk kegunaan ayah saya uh, Tapi tak apalah, kita just future proof lah So guys, one more thing Yang penting Sebelum purchase RAM Saya sarankan korang pergi dekat Motherboard manufacturer punya website Dan pergi tengok AVL ke QVL Approved vendor list ke Qualified vendor list ha, Korang pergi check lah List-list untuk apa Yang compatible dengan Motherboard ni So, dia, dia ada list yang panjang Memang ada ber beratus beribu RAM sticks lah Korang boleh select lah So, kalau korang tengok, tengok ni kan ha, Dia dia listed dalam AVL so guys untuk grafik card saya select ni MSI Aero ITX dia GT 1030 GeForce uh, DDR5 2G uh, grafik card dia single fan cooler sebab ITX kalau korang tengok sini kan ITX tu maksud dia the compact version lah Okay kenapa saya pilih ni sebab uh, CPU saya dia dia tak ada integrated graphic uh, So saya terpaksa beli yang external macam ni lah satu Motherboard yang kita guna yang ni B450M Morta Max Dia tak ada built in uh, internet wifi device lah. So kita kena beli yang external Which is yang ni Saya select TP link 300 Mbps lah. Which is good Saya dah pakai adapter ni Lama setahun lebih Dan saya simpan lah Sebab uh, motherboard yang baru saya ni Dia ada integrated wifi lah. So tak perlu guna ni Saya simpan untuk motherboard ni lah. So which is good. So kena ada ni kalau kau nak pakai WiFi. Kalau contoh kau nak pakai internet yang apa LAN cable tu tak perlulah ni. Salah satu benda yang penting guys. Yang ni. Saya pilih yang XPG SX8100 Dia 256GB Korang tahu tak dia punya transfer speed berapa? Dulu kan kita pasang yang apa hard disk HDD yang 3.5 inci kan? Ah ha, yang tu read and write speed dia lebih kurang dalam Uh, Mbps Lepas tu datangnya SSD Which is More advanced uh, Yang tu pula Boleh dalam 4500 600 uh, Megabytes per second Transfer Read and write data dia uh, Lepas tu sekarang Datangnya Yang M.2 Yang ni guys Memang laju gila Dia punya transfer Read and write speed dia Dia 3500 3000 megabytes per second guys dia boleh transfer dia punya advantage dia cable management yang cucuk-cucuk cable -cucuk semua dia akan kurang dia just pasang terus atas motherboard which is kita boleh jimat banyak masa lah oh guys yang ni PSU so, Yang ni PSU lama saya Saya dah guna untuk setahun lebih Memang ultra quiet guys 650 watt thermal tech So saya akan guna yang ni untuk build ni lah So Kalau korang tengok kat belakang kan yang Korang nampak lah So first thing Korang kena tahu korang punya capacity At the same time Sebab yang bagusnya grafik card saya Yang ni dia tak pakai power Tak guna power Dia guna PCIe punya power cukup lah Dia bukan power hungry punya grafik card Contoh yang ni guys Ha, dia perlukan 8 8 16 point guys power point dia So dia kena 6 plus 2, 6 plus 2 Dia kena ada 2 kabel So yang ni power hungry punya graphic card lah. So yang tu alright So dah select yang ni Okay yang ni optional guys CPU cooler dia macam ni Dia third party cooler Kalau korang nak tak nak pakai yang AMD bagi Yang stock cooler ni ha, Korang boleh lah purchase yang third party punya CPU cooler Which is yang tu more effective lah. Yang tu lagi sejuk Berbanding dengan yang stock version additional kita perlukan monitor terpulang kepada cita rasa korang lah saya beli uh, 24 inci curve dari Armageddon uh, dan juga keyboard dengan mouse casing guys PC casing dia jom kita tengok balik barang-barang uh, yang kita perlu untuk PC build kali ni lah so first korang kena ada motherboard CPU RAM graphic card memory storage lepas tu PSU Optional kalau kau nak guna adapter untuk internet atau kau nak pakai kabel ke apa dengan uh, CPU cooler yang tu kalau kau nak beli yang third party boleh. Kalau tak kau tak nak beli yang third party boleh boleh juga guna yang apa yang stock cooler lah. okay, yang tu saya letak optional and other stuff macam monitor, casing, keyboard, mouse. Yang tu terpulang pada bajet korang lah. So guys, yang ni je barang-barang yang basic yang kita perlu untuk build satu komputer yang lengkap lah. So guys, that's all untuk kali ni. So korang dah dapat satu rough idea macam mana untuk build satu PC yang lengkap. So guys, kalau boleh tolong subscribe and stay tuned for my next video uh, which saya akan bincang pasal macam mana nak pasang dan test barang-barang ni sebelum kita transfer dalam casing. Ah ha, sebab apa? Sebab benda ni akan jimatkan masa lah. ha, kalau tak, kalau kau pasang semua siap, cable management, semua letak cable tie, semua dah cantik-cantik, dah cucuk-cucuk semua kan. Tiba-tiba on, tak, tak dapat post. Ha, tak nyala, program tak tak baca semua. Ah ha, untuk elakkan benda tu, kita akan buat test dulu atas test bench kita. Lepas tu kita akan transfer semua. Saya akan buat lagi satu video macam mana kita nak transfer semua komponen-komponen, semua barang ni dengan efektif. So guys, benda ni akan jimatkan masa dengan duit semualah So that's the reason why saya akan buat testing ni on my next video And guys, that's all I have uh, Tolong subscribe and tekan bell icon So that korang akan dapat notification Setiap kali saya upload video baru lah At the same time, kalau korang rasa macam video ni best Atau make sense ke Ada bagi satu info untuk hari ni korang kan uh, Korang boleh lah drop dekat komen dan like video ni guys Thank you very much. See you again on my next video. Bye. Ciao.